Iris 2017, so ya korang tengok kayak Iris tengok channel Iris ni. Sekejap, kita buka balik eh, kita buka balik. Okay, korang okay, community. Okay, so ya korang nak tahu tak, korang nak tak kalau Iris buat group Roblox dan lebih banyak yang kata nak, so jom kita create group Roblox. Okay guys, Iris, alah, help me. Kita buat group Roblox. Okay, first time dapat Roblox, tapi kita habiskan lah. Kita buat group eh. Iris dapat Robux daripada Please Donate. Nak semua orang ada group. Iris orang tak ada group lah. Semua YouTuber lah ada group. Okay, sekejap. Create group. Okay, so korang tunggu sekejap eh. Iris letak gambar-gambar. Sekejap, Iris nak tengok nama yang sesuai. Nama yang letak nama, lepas tu official. Okay lah. Sekejap, create group. Okay guys, jom kita tekan ni lah. 1, 2, 3. Okay, purchase. Dah ada tekan lah. Asal ni. Oh, nama. Alamak, nama ni kita buat. Okay, kita try. Purchase. Tak boleh. Please, jangan ikut group. Tak, itu duduk setuju tu. Ya, itulah apa? Tulis Iris je. Iris Africa Group. Africa Group. Okay. Tidak kan? Boleh juga tulis. Yes, boleh. Okay. Yes. Satu member boleh lah. So Iris ni first time nak main buat group ni, so Iris tak tahu lagi apa benda nak kena buat, apa semua store. Okay, enter your shout. Okay, kita buat shout. Subscribe to. Okay, tak. Tak ada benda lain nak tulis. Hi. Tak ada orang pun, kita hi je lah ya. Hi je. Okay. So, okay, I just dah create first group. Ni first time I just create group, so Robux saya ni pun ada 100, habis dah 100. Jom kita tengok eh Robux. Okay, kita tengok Robux eh. Robux. Refresh. Robux. Yes, 19 Robux. So, 19 Robux ni ada beli apa? Just tengoklah ni. Okay. Okay dah, bye korang. So, korang jangan lupa untuk join group ni. So, kalau ada apa-apa giveaway, Iris boleh try cari cara nak bagi tu Robux tu. Okay, kejap. Kita tengok kejap macam mana nak ni, macam mana nak bagi Robux. Dia tekan kat mana kalau nak bagi Robux. Make primary ni apa?
Are you sure you want to make this? Saya tahu configure group div group dapat habis. Okay, you try configure sekejap eh. Tengok apa yang ada. Oh. Owner apa ni? Oh ni owner. Okay, okay. So the group funds ni apa pula? Settings. And apa ni? Alert enemy. Pening kepala je ni. User request must be accept to join group. Tak payahlah. Biarlah nak join-join lah. You can add up to 3 social links. Alamak, tak boleh ke? Ya, tak apa. Tak ada pending Robux eh. Seals, apa ni? Oh, dia ni macam... Oh, okay, okay. I just tahu. Ni mesti yang bagian shirt kan? Oh, okay. I just boleh create rule lah. Owner... Buat owner je lah. Apa ni? Rank 0 hingga 255. Apa dia ni? I just tak faham. I just tak faham apa benda ni. Sekejap. Okay. Admin. Admin. Okay, ni nanti semua Iris akan edit. So, tu je lah kot untuk video Iris kali ni. Jangan lupa untuk join group ni, iaitu group. Kata ingat nama group. Group. Ni, Iris Official Group. Okay. Kenapa gambar ni macam ni? Tak apa, nanti Iris buat gambar lain. So... Yes, nanti Iris buat gambar lain. Satu je lah untuk video ni. Dia boleh share link tak? Kalau boleh share link, Iris share je link kat korang. Tak tahu lah macam ni. Tapi korang join eh. Sebab baru satu member. Okay guys. Bye.